satu hari tu saya telanjang maaf cakap saya telanjang dekat cermin sekali saya terpandang yang saya ni ada ni habis ada maaf ya ada tu sekali jadi saya pada situ saya rasa something wrong ah dengan diri saya ni ah saya rasa aku tak boleh macam ni. Assalamualaikum semua. Selamat datang ke rancangan Dairi Ayah. Dairi Ayah adalah sebuah podcast uh, yang dimulakan di twitter.com/sujimi mohammad dan kali ini anda juga boleh uh, menonton podcast ini di YouTube dan juga Facebook. Hari ini saya bertemu dengan Muhammad Firdaus atau nama sebenarnya adalah Tampichi bin Atan. Uh, beliau merupakan uh, seorang yang sudah uh, ingin kembali ke fitrah. Dulu semasa umurnya 18 tahun, uh, beliau menjalani pembedahan implan buah dada dan uh, kini bila umurnya hampir 50 tahun, beliau ingin kembali asal dan ingin kembali fitrah. Jadi mari kita bertemunya. Uh, apa khabar uh, Firdaus? Khabar baik Ustaz. Eh, khabar baik. Uh, saya bukan Ustaz lagi. Khabar baik. Alhamdulillah. baik. baik. Terima kasih panggil saya Sujimi saja. Okay. Terima kasih banyak ya, kerana Sudi um, ingin menceritakan kisah uh, hidup Firdaus sendiri. Oh, iya, saya. Bawa saya kembali kepada umur uh, Firdaus 18 tahun. Waktu tu macam saya rasa ada kelembutan dalam jiwa saya lah. Tapi saya tak nampakkan sangat mula-mula. Pasal saya takut dengan abang-abang saya semua kan. Pasal orang semua kira macam strict lah, garang lah. Jadi dalam masa yang sama juga saya ikut kawan-kawan, Sembunyi pakai perempuan macam ni. So jadi saya kebanyakan macam boleh dikatakan terikut-ikut jugalah. Oh. Hmm. Perasaan tu daripada dulu lagi ke, daripada muda lagi ke atau bagaimana? Perasaan tu memang daripada muda jugalah. Cuma cuma bila dah campur dengan kawan-kawan lain kan, jadi dia semakin bertambah. Hmm. Tadi Firdaus katakan Firdaus terpaksa sembunyikan daripada abang-abang. Berapa adik-beradik Firdaus? Adik-beradik saya kebanyakan uh, 15 lah semua. 15 orang? 15. Okay. Dan berapa orang lelaki? dan? Uh, termasuk adik yang bungsu, 10 lelaki, ya, 5 perempuan. Okay. Jadi adakah pada waktu itu uh, keluarga Firdaus sendiri mendapat tahu? Dan apa yang berlaku bila mereka tahu? Biasa kena pukul lah. Oh ya, yeah. okey. Uh. Apa pandangan mereka bila mereka tahu apa yang dikatakan? Macam-macam lah. Cuma saya time tu budak lagi kan, masih lagi tengah muda, jadi tak macam makan saman juga lah. dengan kadang-kadang dengan sekejap nanti ingat lain balik. Macam gitu lah. Untuk menjalani sebuah operasi, saya rasa agak sesuatu yang besar. Eh, tapi apa yang membuat Firdaus ingin menukar dan apa yang anda lakukan? Uh, adakah kesemuanya sekali ke macam mana? Oh tak ada. Cuma saya melakukan uh, di atas dengan bahagian uh, hidung je. Tapi kebanyakan saya, uh, bila saya nak buat macam ini, saya minta izin mak juga lah. Okay. Hmm, tapi orang tua biasa uh, Macam orang pun mengucap pandang juga lah macam. Tapi merengek juga anak sangat kan. Mak pun macam tak boleh buat, tak cakap apa-apa. Kononnya kira dah boleh lah tu. Oh. Uh, sebenarnya memang tak boleh lah. Hmm. Tapi saya sendiri yang macam betul-betul saya nak macam gitu kan. Jadi ceritakan sedikit kehidupan Firdaus bila selepas operasi itu bekerja dan sebagainya. Apa yang anda lalui? Oh selepas tu saya lalui banyak jugalah. Tapi saya rasa saya tak boleh ceritakan. Sebab kalau aku nak cerita panjang memang banyak. Tapi selepas tu saya jumpa kawan-kawan yang semua macam saya. Jadi saya ikut-ikut macam apa yang orang lakukan, saya pun buat perkara yang sama. Tapi pada waktu itu memang tidak ada orang yang menasihati anda? Uh, kebanyakan adik-beradik mestilah ada nasihat. Kebanyakan adik-beradik macam, asal nak macam gini, asal nak macam gini. Lagi-lagi abang-abang kan, baru tindik satu je dah kena satu penampak. <laughs> Jadi saya pun, saya pun degil juga lari rumah. Oh, hmm. okey. Bagaimana anda menyara hidup waktu tu? Waktu tu saya uh, ikut kawan-kawan habis sambil-sambil mencam ikutlah apa yang lakukan, benda-benda yang tak senonoh ni semua kan. Dari situ bila saya dapat duit, saya dah teringat benda lagi yang lagi apa kata orang, lagi yang wah aku dah ada duit sekarang aku nak beli tu lah, nak beli ni lah macam-macam ah. Semua otak semua dah berfungsi dengan benda-benda kewanitaan gitu. Oh, okey. Dan saya juga diberitahu Firdaus pernah masuk penjara. Hmm, saya. Apa yang terjadi itu? Okey, waktu tu kebanyakan saya masuk semua dalam keadaan hayal dan keadaan macam macam mabuk macam ini kan. Jadi bila sadar je saya ada tahu, -tahu saya ada dekat lokap. Ha, oh. jadi setiap benda yang saya buat saya tak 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 teringat macam apa aku buat sebenarnya eh? Tapi itu, tahu pergi kot. Jadi perkara gini yang selalu yang buat saya terjebak hmm. kat dalam penjara. Uh, berapa lama di dalam penjara itu? Uh, kebanyakan uh, ada yang dua tahun, ada yang lima. Yang last kali saya kena tujuh tahun lah. Oh tujuh tahun uh, ni. Eh. Tahun. Bila dalam penjara tu apa yang anda fikirkan eh? Okey, uh, yang sebelum saya masuk tujuh tahun ni, memang saya ada cakap dengan abang saya, saya nak buka ni, saya nak berubah. Jadi orang pun tolong saya usahalah. Usahkan saya kita pergi NUH. Sekali bila pergi NUH aa, doktor pula tak boleh pakai medicine. So waktu tu adik-adik saya pun kira Bukan orang senang lah semua kira biasa-biasa je. Tapi selepas tu aa, bila dia email dekat NUH tu tak approve. So jadi tak approve jadi saya macam macam rasa kecewa hampa juga ah. Habis itu se startlah giat mabuk-mabuk macam oh okey sebenarnya <coughs> apa yang menggerakkan firdaus untuk nak nak kembali kepada fitrah okey mestilah saya katakan eh pada mulanya saya nak nak balik asal saya saya satu hari tu saya telanjang maaf cakap saya telanjang dekat cermin sekali saya terpandang dan saya <coughs> ni ada ni habis ada Maaf ya, dia tu sekali. Jadi saya pada situ saya rasa something wrong lah dengan diri saya ni Saya rasa aku tak boleh macam ini Macam perasaan malu tu dah ada. jadi pada situ bila saya tu, saya kali ni saya bertekadlah. lah. Saya cakap dengan diri saya kan. Aku mesti nak buat. Aku mesti nak buka ni. Aku tak boleh macam ini Aku mesti nak buka. Jadi biar lagi pun mak bapak dah tak ada. Dapat jumpa sebelum mereka meninggal dapat jumpa. Oh, saya dapat, saya dapat keluar jumpa. Oh, Okey, apa pesanan mereka bila waktu? Oh, aa... Uh, setahu saya cuma adik saya ada cakap saya lah. Uh, mak ada bilang dengan orang apa-apa jangan lupakan Tambi. Tambi tu saya lah. Hmm. Itu, itu yang adik saya ada cakap dengan saya lah. tapi adik-adik masih macam walaupun keluar masuk tapi dia orang masih tetap macam support, saya. Apa-apa pun, abang saya selalu yang tua selalu cakap saya. Kau ingat tu apa-apa pun kita adik-beradik. Air cincang tak akan putus. Selalu cakap gitu dengan saya. Jadi pada situ lah saya dapat macam satu kekuatan kan. So jadi saya bertikad lah nak buka ni bila saya keluar daripada penjara tu kan. Sekali dekat dalam ustaz janji-janji saya kan semua saya pegang. Diorang ingat saya macam cakap cakap macam mungkin saya keluar ni ah ha, ni cakap je lah. Tapi bila saya keluar tu saya tunjukkan lah mana dia orang suruh saya pergi tempat dia orang semua saya ikut, saya ikutkan. Sekali bila dia orang cakap ah, jangan risau ah nanti kita orang tanggung beres lah, apa kita orang nak buat kan. Sekali dia orang ajak saya pergi NH semua. Sekali bila sampai sana bila dia orang dengar dia punya kos je dia orang terperanjat habis dia orang diam ah. Oh. Habis daripada situ saya saya tanya balik saya tanya ustaz Ustaz kan janji saya nak nak ini kan. Habis Dewan diam. Okey kalau macam gini saya minta maaf lah. Saya rasa hubungan saya dengan Ustaz sampai kat sini je lah. Oh. Lepas tu, tu saya jumpa sana Taman Jurong ni lah. Saya jumpa kakak ni. Jadi saya selalu pergi diorang punya konseling. Saya ikutkan selalu saya dengar sekali tu saya mengadu dengan dia saya macam tiba-tiba saya tercakap dengan dia saya rasa saya rasa saya tak tak boleh akak lah, kak nu, pasal dua orang orang pun mungkin dua orang tak mampu kan jadi saya tak boleh buat apa-apa lah. sekali kak nu ni dengar dengar sekali tu saya tak tahu walau dia uh, kenalkan saya dengan ustaz Pak Lun dengan Ustaz Basir. jadi dua orang pun nak tolong saya nak tolong saya dengan tu tu saya pergi tempat dua orang ha. Lah. Saya pergi tu saya, saya jumpa Ustaz Basim yang Ustaz Pak Lun ni kan. Jadi pada situ saya macam rasa saya macam rasa terharu lah, bila orang rasa orang nak tolong saya dengan ikhlas e kan. Jadi saya pun saya pun terima lah. Terima lah. adik-adik saya adik-adik saya pun ada juga keluarkan sikit-sikit. Jadi kita kumpulkan duit tu semua kan. Apa yang dikatakan pada mulanya bila bertemu dengan ustaz Fadlon dan juga ustaz Basir. Oh pas uh, saya jumpa saya ada cakap Terima kasih Fidaus pasal studi datang ke sini eh. Fidaus ah uh, don cakap saya rencekap. Hmm kita orang ni kita orang memang ikhlas nak tolong Fidaus. Kita orang tak nak apa-apa dengan Fidaus. Tapi terpulang pada Fidaus selepas ni apa Fidaus rasa Fidaus nak ikut tempat kita belajar ke apa. Bata tu dalam hati saya itu sudah pasti ya. Pasal orang tolong kita kan. So jadi niat saya pun memang nak nak belajarlah. Saya agama ni pun cetek-cetek sikitlah. lah, Tak berapa ini sangat. So jadi oleh kerana keadaan sekarang macam ini kan. Tapi insya-Allah selepas ni saya akan ikutlah bila tadi Fidos katakan mereka nak bantu kan Mereka bantu daripada segi keuangan eh? Saya untuk melalui operasi, operasi yang kedua ya. ini eh? Berapa anggaran kos operasi ini? Oh, uh, kos operasi ini dalam RM3,500 lah. Kursi dalam 3500 Sekali uh, kita pun berpakat adik-beradik uh, Anak saudara semua kan Berapa yang kita boleh dapat Sekali saya cakap dengan Ustaz Pak Lun dengan Ustaz ni saya cakap kita boleh ada dapat RM1,500. Jadi orang okey yang selebihnya orang tolong dalam RM2,000 gitu kan. Jadi saya hmm. macam rasa macam terharu Ustaz. Kalau macam orang apa eh, sanggup keluarkan RM2,000 untuk saya kan. Kenapa rasa terharu itu? Saya rasa macam pasal orang orang luar. Ah ha, jadi orang eh orang maaf saya kata orang kita macam orang luar. Habis bila Kak Noor kenalkan saya je Tapi saya rasa macam Saya pula bersungguh-sungguh Memang saya memang betul-betul nak Jadi saya Kak Noor suruh pergi ni saya pergi lah Mana-mana tempat yang Untuk kebaikan untuk saya, saya pergi lah so, Jadi bila, bila, saya dah jumpa ni syukur Alhamdulillah lah Mungkin ni gerakkan daripada dia lah. Apa nasihat Kedua-dua ustaz Kepada diri anda Diorang nasihat, diorang cuma nasihatkan saya, diorang cakap uh, Selepas ni Firaus mesti nak lagi, lagi kuat Lagi, kira lagi, you must be strong lah eh? Apa sekali cabaran, Firaus mesti nak tempur Pasal selepas ni, memang tak mudah lah untuk Firaus Pasal saya bukan, baru saya dah 30 lebih tahun Memang saya rasa memang tak mudah, saya mengaku macam ini sekarang memang saya dah dalam keadaan normal tapi perasaan itu masih ada, masih ada. Oh, masih ada okay. lagi. Hmm, masih ada. Jadi pada sinilah saya nak kena kuatlah kata orang nak kena istighfar banyak-banyak bila benda tu datang kan. insya Allah lah saya Apa yang anda lakukan bila macam ada perasaan macam tu sekarang ni? Ah ha, bila perasaan macam tu saya macam buat diri saya macam aku pun lelaki. Aku tak aku tak macam uh, kira dia orang berbuang aku aku pun kira lelaki juga. Tapi bila perasaan macam kelembutan tu datang kan, eh, nanti saya istighfar. Astaghfirullahalazim. Janganlah benda-benda macam yang tak elok ni berlaku. Hmm. Tapi syukur alhamdulillah lah sampai sekarang masih tak ada yang berlaku yang benda-benda yang tak baik. Uh. Bila Uh, Firdaus pidadus pergi ke operasi yang kedua ni eh dalam sekitar umur 50 tahun ini ceritakan kita bila anda sedang menanti operasi itu apa yang sedang dalam fikiran anda apa yang anda harapkan setelah operasi itu nanti oh maksudnya yang nah, bila bila nak buang Bo, bila nak ha, buang. buang saya harapkan uh, saya lelaki biasa saya nak jadi macam lelaki yang ni hmm. saya nak lelaki macam biasa juga saya tak nak harapkan macam aku dah buang ni aku tak pasal saya punya mai tak macam saya punya mai kalau saya rasa saya buang jadi aku kira aku nak aku nak jadi lelaki normal biasa otak saya ingat gitu je dan lagi satu keluarga lah keluarga yang banyak support lah keluarga saya saya pun berterima kasih dengan keluarga kan anak-anak saudara semua dorang semua cakap Abang orang panggil saya Cik Tambi. Apa-apa kalau Cik Tambi kalau buat baik, kita orang memang support Cik Tambi lah. Mereka cakap macam itu. Pasal saya anak saudara ramai, lima puluh lebih orang. Oh, wow. Okay. Ucu dah tiga puluh lebih. Hmm. Dan terima kasih juga dengan abang saya yang pertama ni kan. Dia selalu... Selalu dia cakap dengan saya, um, selalu cakap apa-apa pun kita adik-beradik ah uh, Aichen tak putus walaupun mak bapak dah tak ada kan. Tapi saya bersyukur lah adik-beradik saya satunya macam boleh kata orang boleh lebih kurang boleh betul lah boleh kita panggil uh, abang Firdaus masuk sekali kita berbual oh, boleh. dengan boleh, boleh, saya boleh saya tanya boleh, dia. Boleh, boleh. Silakan abang boleh join kita tak bang. <laughs> Sertai sekali dengan interviu ini, saya ada beberapa perkara nak tanya. Bagi anda yang sedang menonton dan yang sedang uh, mendengar, uh, kita ada di sini, uh, ini adalah abang pertama, anak pertama kepada keluarga uh, Firdaus. Jadi abang Saan eh? Abang Saan yes, ya? Eh? Tadi Firdaus yes, katakan dan saya rasa dia macam terharu sangat dengan sokongan abang dengan dia. Eh? Sokongan apa yang abang berikan kepada dia? Itulah saya cakap juga dengan adik saya. Eh? Apa, apa kalau sekiranya kalau apa-apa berlaku pada saya ke apa eh? kalau sebelah lagi belum buang yang dia punya eh? macam mana nanti kan eh? waktu nak mandikan itu saya anu kan jadi saya cakap segala apa pun sebagus-bagusnya mesti nak buang tu jadi kalau abang kau tak ada dalam dunia ni eh anu sikitlah kan ada perbezaannya lah ha. ceritakan sedikit waktu dia uh, muda dulu tadi dia katakan dia sembunyi-sembunyikan dengan adik-beradik dan pada waktu itu, apakah nasihat-nasihat abang kepada dia sebenarnya? Kita dah cakap apa, pasal apa waktu muda kan, eh? jadi hmm. dah terpengaruh ke apa. Eh? Uh. jadi apa nak buat? Eh? jadi biasalah selalu je, keluarga ramai, cakap bukan 50 lebih, cakap cucu saudara 70 lebih ke 80 lebih. Okay. Tapi Alhamdulillah syukurlah kita kan, walaupun kita apa-apa semua, kita masih tetap lah, so cukup pesan. Eh? jangan disebabkan, eh? Dekat, but, I mean, kita tak buang adik-beradik. Mengapa pentingnya eh, bang eh untuk anak berana adik beradik menerima keadaan dia pada waktu itu kita ialah sebagai adik beradik betul eh apa pun ni eh, tetap eh? secukup pesan walau apa pun kita terjadi kita tetap nak bersama saya ada satu soalan lagi untuk abang hmm. bila Firdaus katakan dia nak kembali asal apa perasaan abang dan apa Alay. yang abang lakukan Alay. Allah juga yang tahu benda tentulah kan eh cukup, ah? Alhamdulillah syukur pada Allah kan eh? dia nak anu dan dengan bantuan ustaz eh? Lagi pun saya dah cakap dengan dia, tak boleh gini dek. Kalau sekiranya adik apa, ayah eh, abang tak ada dalam dunia eh. Jadi, macam mana nanti tukar mandi kan eh. Memang dia orang uruskan semua nanti kan sebuah salah dia eh. jadi saya cakap kalau dah, dah ini dah, Alhamdulillah abang pun dah lega lah. Baik. Uh, Firdaus, bila tadi saya nampak Firdaus tunjukkan gambar sewaktu muda eh. Bila Firdaus sendiri melihat gambar-gambar ini, apa yang anda sesalkan? Okey, saya selesaikan macam masa saya rasa, rasa terbuang macam itu saja. Bila saya dah berumur ni, saya kira dapat berfikir. Macam saya ikutkan, mungkin ikutkan emosi. Jadi bila emosi tu dah terpengaruh dengan diri sendiri, so kita dah tak boleh berfikir apa-apa lagi. So jadi ikutkan rentak yang, yang apa yang kita nak je lah. Saya rasa macam gitulah. Baik. Bila sekarang Fidaus sudah balik asal eh, buat kembali kepada fitra. Um, apakah langkah-langkah Fidaus untuk mendekatkan diri dengan Allah dan dekat dengan agama? Langkah-langkah saya, saya agama memang cetek sangat. Saya nak pelan-pelan nak belajar, belajar sikit-sikit, sikit-sikit. Insya sikit. uh, InsyaAllah kalau tak ada apa-apa halangan nanti, tiap-tiap hari tiga saya akan pergi ikut ustaz punya ini. Hmm. Ha, saya akan ajak kawan saya yang mana bukan saya je yang ada berubah, ada juga dah ada bertiga orang. Oh. Ha, tapi dah berumur dalam lima puluh lebih pun dah dah tak ada macam gini lagi. Hmm. So, jadi saya nak bawa orang semua pergi tempat yang macam gini. Okey, adakah ini tujuan mengapa anda sudi untuk di Temurama uh, untuk menyampaikan pesanan apa sebenarnya untuk mereka yang di luar? Untuk mereka yang di luar, uh, saya tak boleh memaksa lah eh. Mungkin yang muda-muda tu masih lagi tengah dalam keadaan orang dunia hayalan orang. Tapi macam bagi yang dah umur seperti saya ni, saya harap-harap sangatlah biar saya tak nak tak nak tengok orang makin makin ke ke depan lagi. Masih ada jugalah yang macam saya dah umur-umur masih lagi nak ha, tapi saya bersyukur saya tak rasa macam gitu lagi lah. Hmm. Saya rasa dah Better Alhamdulillah Saya selalu doakan untuk Selalu di Sayang keluarga Keluarga dengan Orang sekeliling saya Saya nak sentiasa Berbaik-baik Fikiran saya macam itu je Sekarang hmm. Tapi dugaan dia memang, memang banyak Pasal dunia luar dengan dunia dalam penjara tak sama. Penjara kita tersempit kan. Jadi pemikiran kita tak apa-apa waras. Macam kat luar ni luas. So, jadi pak inilah saya nak kena berhati-hati jaga-jaga lah, dalam -jaga apa segi sekalipun. Kita baru saja melalui bulan Ramadan. Saya dan Firdaus melalui operasi ini sebelum Ramadan ke atau sewaktu Ramadan. Uh, sebelum, sebelum sebelum Ramadan. Jadi sebelum Ramadan ni. Eh? Jadi bagaimana bezanya Ramadan anda kali ini? Bezanya saya rasa macam beza sangatlah pasal dengan ada sakit-sakit ni kan. Um dan lagi satu uh, Ramadan ada juga saya tak buat sangat pasal memandangkan um, saya baru operasi ni kadang darah ada terkeluar-keluar juga. Tapi kalau betul-betul hari raya kali ini saya harap semua nak bersatu. Itu yang saya harapkan pasal tahun 2020 kan. Tapi nasib saya macam gini tak sampai pasal hmm. ada penyakit ni kan. Kalau saya beri Firdaus peluang untuk memberikan ucapan atau pesanan kepada adik-beradik, kepada mereka yang mengenali anda, apa agaknya ucapan syawal anda kepada mereka kali ini? ucapan saya saya banyak-banyak terima kasih dari keluarga lagi-lagi dengan ustaz saya bersyukur sangat-sangat walaupun uh, hari raya tahun ni kita tak dapat ini tapi selalu saya ada mesej-mesej kat telefon berbual uh, ucapan saya saya banyak-banyak terima kasihlah dengan keluarga dengan anak saudara, saudara mara semua ada ada saudara saya yang macam menyokong jugaklah yang bagi galakkan untuk saya kan tapi yang Kak Nur no pun saya berterima kasih sangat-sangatlah daripada Kak Nur no lah saya dapat kenal Ustaz Falun dengan Ustaz Basir eh ha, Ustaz, Ustaz, Basir, Basir. baik uh, abang merupakan seorang ayah juga berapa anak abang An anak dua, anak muda lagi. Satu umur uh, dia nanti 23, saya 67 lagi satu oh, 18. Dan ya? apa nasihat abang sebagai seorang ayah kepada orang-orang muda sekarang hari ini yang mungkin melalui apa yang Firdaus lalui? Kalau boleh eh tak nak lama macam gini eh. Masalah pemaklum, ya. Pasal pemaklum aja eh. Hmm. Kalau boleh tapi soal hati nurani ni sesak orang ni eh. Maaf jika susah kita nak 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 cakap akan eh lompat Mudah kalau boleh tak nak macam jangan adik adik saya sendiri kan eh hmm. saya cuma pesan satu kalau dah buat silap tolong jangan ulang lagi itu bukan kita kan sempurna eh? kalau dah silap tolong jangan ulang saya tak suka kutuk gitu ramai adik beradik kan dah adik, adik saya sendiri hmm. yang macam-macam apa nak selesai tak suka so kita cakap kalau kalau dah buat silap jangan ulang lagi uh, saya nak ucapkan ribuan terima kasih kepada Firdaus dan, dan uh, abang eh yang sudi bersama saya dalam dari ayah ini kita ada bahagian kedua dalam podcast ini uh, di mana saya membincangkan bersama dua orang yang disebutkan uh, Firdaus tadi Ustaz Bashir dan juga Ustaz Fadlun jadi ikuti bahagian kedua uh, podcast ini untuk mengetahui uh, apakah jenis bantuan dakwah yang boleh kita lakukan untuk golongan uh, seperti Muhammad Firdaus ini. Jadi jangan ke mana-mana, ikutilah podcast itu nanti. Terima kasih kerana menonton dan mendengar. Silalah like dan share uh, podcast ini agar lebih ramai lagi yang boleh memanfaatkannya. Terima kasih. Assalamualaikum.